بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أهدنا بالإيمان وأمسنا بالإيمان واشرنا بالإيمان وادخلنا الجنة مع الإيمان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بارك لنا في هذا المجلس، اللهم بارك لنا في هذا المجلس، اللهم بارك لنا في هذا المجلس. يا الله يا تمن كمين bersama dengan Majlis Penutupan Minggu Orientasi Tingkatan 6 Semester 1 Kolej Tingkatan 6 Putrajaya ini, kami memohon limpah kurniamu agar engkau sentiasa teguhkan hati kami agar kami dapat meneruskan perjalanan pembelajaran STPM kami dengan seikhlas murni hati kami, serta apa kurangnya kau permudahkanlah segala urusan kami sepanjang kami berkhidmat untuk kolej kami ini. Ya Allah ya Tuhan kami, bukakanlah hati kami ini untuk sentiasa menerima ilmu agar kau dapat melestarikan impian ibu bapa kami untuk menjadikan kami anak-anak soleh dan solehah.